Kita kita rasa tempat seronok, kita rasa tempat bahagia. InsyaAllah mudah-mudahan kita sama-sama doakan nama dua mempelai kita kita sehingga ke jannah insyaAllah. Alright, jadi yang mana di sini terima kasih. Kita doakan semuanya sihat-sihat belaka. Jadi saya tak nak lengah masalah. Kita akan teruskan sikit, kita buat nyanyian sikit lah, boleh eh? Boleh tak? Boleh. Boleh eh? Nak dengar suara sikit boleh tak? Boleh. Tapi saya tak marah sebenarnya kalau anda tengah makan, tak apa makan dulu sebab nanti risau nanti garpu tu cucuk hidung. Ah, tak apa, siapa makan dulu, tak apa. Tak tengok pun tak apa, jadi tengok saja. Okey, jadi alhamdulillah semalam sibuk sampai sebenarnya kembali ke kata MC kita dari Bukit Lutis. Sebenarnya kemarin dulu saya di Kuala Kangsa, sebelum tu di Pahang, Kuala Kangsa, terus tak sini. Lepas tu alhamdulillah esok saya kembali Ipoh pula, esok balik Ipoh. Dan seterusnya kita lagi. Alhamdulillah Allah izinkan, Allah berbagi syukur alhamdulillah. Alright, jadi kita teruskan dengan lah. Saya nak buat lagu ni khas untuk pengantin. Kalau boleh saya nak pengantin menyanyi sikit dengan saya kejap gini. Kita buat lagu permaisuri dulu. Pengantin lelaki kena nyanyi untuk permaisuri dia. Betul tak betul? Betul tak betul? Dia kena nyanyi untuk pengantin dengan untuk permaisuri dia. Nanti kejap kita buat. Alright, sekarang kita berjumpakan lagu ni permaisuri untuk semua jom.
Saya dengar kau banyak kau. Boleh nyanyi sama-sama? Boleh semua nyanyi sama-sama? Aku try sikit. Satu. Ku bina kamu, aku rendahkan dahaga dengan niat suci. Hasil penyertaan.